Assalamualaikum, nama saya Maria. Welcome to Malay Garage Channel. Hari ini saya nari untuk video Aerial of Beautiful Ranggamati HD daripada channel Afzal Nazim. Okey, so jom kita tengok. Okay, thank you to Afzal Nazim sebab upload video ni. Oh, so cantik sangat ya tempat ni. Saya tak tahu macam mana sebut dia, Ranggamati or Ranggamati. Saya boleh tengoklah macam mana suasana dekat situ. Saya rasa, saya yakin sekali udara dekat situ mesti nyaman sangat. Mesti macam segar sangat sebab banyak hujan, banyak hijau-hijau, tumbuh-tumbuhan, pokok and ada lake lagi. Lepas tu bila hujan tadi kan, masa ada sini hujan tu, wow, mesti bau dia mesti sedap. Sebab saya suka bau hujan. Siapa suka bau hujan kat sini? Okay, itu sahaja video saya untuk hari ni. Thank you so much untuk siapa yang rekomen saya video ni. Kalau korang suka video ni, jangan lupa untuk share video ni dekat kawan-kawan korang, social media ataupun friend-friend korang.
Jangan lupa juga untuk subscribe Milligerax channel dan sila turn on notification button so korang takkan miss any latest video. Jangan lupa untuk follow dan like every page Milligerax, dan Milligerax ada Telegram channel. Korang boleh join just search Milligerax dekat Telegram search bar, okay? Thank you so much. Jumpa korang ramai next video. Bye. Assalamualaikum.